di sini uh, saya ingin menjemput uh, Yang Berhormat Intan. Terima kasih Tuan Speaker kerana memberikan keizinan saya untuk bangun untuk mengambil bahagian dalam perbahasan. Terlebih dahulu saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan jutaan terima kasih kepada para barisan hadapan yang telah pun bertungkus lumus untuk cuba menyelamatkan nyawa dan menangani krisis Covid. Bagaimanapun saya rasa terpanggil bahawa yang pertama saya rasa sidang khas ini Walaupun di dalam pandangan Sekalangan kawan-kawan kita Dia sidang istimewa Tapi bagi saya dia adalah cacat tidak sempurna Pertama, sidang khas ini Dia tiada soal soa, sesi soal jawab Tiada usul Tiada undi Malahan uh, pembatalan uh, daurat Dan juga uh, enam ordinance daurat Tanpa perkenan Duli yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Dan jelas dia adalah jelas bercanggah dengan prinsip rukun negara iaitu kedaulatan undang-undang dan kesetiaan kepada raja dan negara. Tuan Speaker, Albert Einstein once said dengan izin, Insanity means repeating the same thing again and again but I expect the different result. Pagi ini saya meneliti sahabat saya yang Bumat Menteri Kesihatan memberikan penerangan. Yang saya teruskan tegaskan pertama parlimen bukan tempat untuk dengar taklimat tetapi tempat untuk bahas dan mengambil keputusan ini bukan bilik taklimat kita bukan budak sekolah perlu disekolahkan oleh menteri dan yang kedua apabila saya lihat dan meneliti ucapan yang berhormat menteri jelas dia tiada tidak kelihatan apa pun muhasabah tiada apa-apa analisa mengapa kerajaan gagal tidak memberikan cara penyelesaian bagaimana mengatasi wabak COVID ini. Jelas, depan mata setakat petang ini. Marilah kita lihat kad laporan kementerian di bawah pimpinan yang berhormat, menteri, apakah keadaan sebenar. Tapi kita angkat baku, masuk sendiri. Tapi lihatlah, rasakanlah penderitaan rakyat jelata di bawah sana. Pertama, jumlah pesakit Hari ini telah bertambah 16,117 kes, menjadikan jumlah pesakit COVID negara ini mencecah 1.04 juta kes. Dengan kata lain, setiap 30 orang rakyat Malaysia, satu orang adalah pesakit COVID. Kedua, jumlah kes ICU buat pertama kali mencecah angka lebih seribu, iaitu 1,009 kes pesakit ICU ini adalah satu rekod baru. Kedua, kes kematian. 207 ribu, orang menjadikan jumlah kes kematian 8,201 orang. Ini adalah rekod baru juga. Ketiga, kes aktif. Kini mencacah lebih 170,000 pesakit adalah kes aktif. Ini adalah rekod yang ketiga. Yang keempat, jumlah saringan. Positive rate semalam cuma dibuat saringan ke atas 119 ribu orang. Tetapi kadahnya dua kali ganda lebih daripada benchmark yang ditetapkan oleh WHO iaitu World Health Organization sebanyak 12.8%. Ini adalah kad laporan di depan mata kita. Dan kita sekiranya menggunakan acuan yang lama bagaimana ada hasil yang baru. Oleh kerana itu, don't put the old wine in the new bottle. Saya harap saya boleh maafkan yang berhormat menteri walaupun dengan kelakah air suam sebagai ubat mujarab dengan memasyarat dengan 500 negara termasuk Wakanda dan bolehlah dengan kelakah Spanish fly ke itu saya boleh maafkan. Tetapi nyawa rakyat 8,200 orang ini saya serangkan. Yang berhormat menteri jika gagal, kerajaan gagal sila letak jawatan. Ini permintaan a kita. If you have no fit for the job, nothing personal. Please give the chance to other to prove that to save the Malaysia. Ini adalah nyawa rakyat dan isu yang perlu saya bangkitkan juga pembekalan vaksin. Sekarang di Perak ni, sembilan pusat pembekalan vaksin terpaksa ditutup kerana tak cukup bekalan. Tapi pada masa yang sama kerajaan benarkan Farman Niaga jual empat belas juta dos vaksin Sinovac. Maju Perak diberikan kebenaran jual satu dos RM388. Dengan kata lain, penjualan empat 14 million dos ini, mereka boleh dapat hasil jualan RM2.71 bilion. Ringgit. Adakah mereka duit ini jika kerajaan ada bekalan lebihan? Itu saya tak apa. Tapi sekarang kurang lebihan, Bagaimana kerajaan boleh benarkan perkara sedemikian? Ini tidak berperikemanusiaan. This is a crime against humanity. Boleh macamlah Yang Berhormat. Tak boleh. Masa sudah habis tapi yang pentingnya saya rasa sangat penting khususnya sekiranya kita nak capai herd immunity. Mengikut benchmark World Health Organization, 80% at least the population must be vaccinated. Tapi sekarang kerajaan macam mana? Saya nak tanya menteri until today sejak PICK Program imunisasi COVID kebangsaan dilancarkan bulan Februari. Sudah enam bulan. Kadar pendaftaran untuk ambil vaksin. Hanya 60% saja. Dengan kata lain, like, even all this 60% all vaccinated, you still cannot achieve herd immunity. Apakah akan dilakukan? What is the way forward? Ini saya rasa menteri gagal dalam aspek, pelbagai aspek yang telah kita terangkan. Saya harap supaya kerajaan yang gagah ini dapat memberikan kita cara yang lebih komprehensif supaya rakyat nyawa dapat diselamatkan penderitaan rakyat dapat diakhir. Selamatkan Malaysia, sekian terima kasih.